langsung dari Studio C bersama hos anda Muhammad Azmi Slamet, AG, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anda? Penonton-penonton yang setia bersama dengan kami Trio On Point kembali menyapa anda di malam hari 10.30 ngam-ngam. Kami bersama dengan anda ini untuk hari yang ketiga minggu ini. Isnin, Selasa, Rabu 10.30 Uh, tetap akan menemani anda bersama saya AG, Nas dan juga sahabat saya Justin yang akan mengupas pelbagai isu-isu menarik pada hari ini. Oh menarik-menarik sekali. Ya. Jadi terima kasih kepada para penonton yang dah setia bersama-sama kita di Trio On Point, Tiga Cowboy belakang belakangkan lagu cowboy oh. membawakan anda. Uh, topik kita pada hari ini iaitu trend media sosial garisan untuk remaja dan kanak-kanak. Terutama untuk ibu bapa di luar sana yang kusar, gundah gulana terutamanya. Uh. Dengan uh, pendidikan dan pembelajaran dari rumah, anak-anak kita lebih uh, terbuka kepada peranti-peranti. ya Belajar secara atas talian. Betul. Ya, yep, dan kami akan bincangkan selepas ini dengan beberapa tetamu yang agak menarik. Akan berkongsikan pendapat mereka. Tetapi sebelum itu dan jika anda ada sebarang pendapat dan cadangan, nak ingkongsikan dengan kami di sini, anda boleh telefon kami di nombor yang tertera di bawah. Dan anda juga jangan lupa untuk ikuti kami di Facebook, Twitter dan Instagram. Dan tinggalkan komen di sana. Kalau ada masa nanti, kami di sini akan membacakan komen-komen anda. Baik, uh, uh, gentlemen, lagi hmm. dua hari kita akan sambut Tahun Baru Cina. Ya. Ah, saya lah, saya. Bukan ya, kita. Tak, tak, saya pun menyambut juga. Isteri ah, saya pun berbangsa Cina. Uh. Dan kita dah bersedia dengan SOP-SOP kita untuk Tahun Baru Cina. Berkait ya. rapat, Isteri berbangsa Cina, Justin ini akan meraihkan hmm. saya sebagai sahabat. Hmm. Sudah bersedia. sudah bersedia. Sudah bersedia. Wah, patutlah rasa uh, good luck datang dari sini. Ah, good luck. Cuma Abang Eji saya nak ampau. Oh, <laughs> oh, oh ya, bukan ya. duit raya. Ah, itulah dia. Duit raya lah. Ah, boleh, boleh, boleh. Insya-Allah, insya saya, macam saya, Allah, saya ah, saya <laughs> saya Melayu jadi saya tak bagi ampau. Ha. Ah. <laughs> <Dia> sedang <laughs> <jadi> <laughs> sedang jadi, tapi menarik sangat-sangat menarik hari ini. Hmm. Kami berdua, saya dan juga Nas adalah bapa generasi baru. Hmm, boleh Tepat dikategorikan bapa generasi baru lah. Anak-anak kami sedang membesar dalam usia belasan tahun. Dan Justin juga pasti ada berkait rapat dengan mereka ataupun adik-adik kita yang meningkat dewasa hmm. ni hmm. dalam pembangunan ekonomi kita yang semakin maju Besat. negara kita pun semakin maju dalam kemajuan tersebut banyak sangat Anasir Anasir dan juga pelbagai faktor yang masuk ada baik ada buruk ada blur, ada question mark eh macam-macam hmm. itu ha. semua akan kami kupas sebentar lagi Lepas. tapi yeah. sekarang ini untuk yang terkini kita ingin kupas mengenai uh, pandemik pandemic case COVID-19 Yasdin. Yes. Yep. Nah dan case uh, pada hari ini 3283 kalau banding dengan semalam semalam kurang sikit 2700 uh, lebih oleh itu kita haruslah sentiasa mematuhi SOP sekarang ni kita dah boleh dine in. Mhm. Mm Okey dan kita macam yang nak nak keluar pergi dating tu, nak jumpa girlfriend ke, nak makan dengan hmm. uh, dengan uh, uh, staff-staff uh, dekat uh, boleh. kedai makan boleh tapi jaga SOP, penjagaan sosial satu meter dan kes kematian pada hari ini ada hmm. 14 kes. Hmm. Dan sekarang ini saya nak saya nak memberikan sedikit perkembangan semasa. Hmm. Dan saya mulakan dengan perkembangan sukan ha, ini. Cukup Ooh, membanggakan favorite. rakyat Malaysia. Oh, ni pasal uh, Azizul Hasni Awang atau Pocket, Pocket Rocket, Rocket, Rocket Man. Rocket, Man. The, Pocket uh, antara Rocket Man. kita punya uh, Uh, ...inspirasi lah di hmm. dalam Malaysia... ...dengan meraih hmm. ranking nombor satu... ...untuk acara pecut... Uh, ...dalam kedudukan semasa uh. kesatuan... Syabas. ...berbasikal dunia UCI... ...dan kami berharap yang momentum ini... ...dapat dikekalkan... ...dan beliau dapat memungut... ...pingat emas pertama negara... ...di sukan Olimpik Tokyo nanti. InsyaAllah, Insya Insya saya Syabas. masih ingat... ...semangat ketat beliau... ...walaupun ada secebis kayu... Uy, ...yang terpenang kecucus ter uh, di, di betisnya... Uh -huh. ...beliau tetap bangkit dan habiskan itu sesuatu Tapi, yang saya sangat hormati. Itulah sukan basikal ini. eh especially di velodrome ni sebenarnya hmm. kalau kita dapat saksikan rekod-rekod pemegang-pemegang pemenang pingat emas Olimpik kebanyakannya adalah ah uh, penunggang basikal yang berpengalaman. Hmm. Senang cerita berusia. Hmm. Uh, mungkin atas dasar faktor dan juga sebagainya generasi muda ni dia dia punya eager tu lain. Tapi hmm. faktor sebab dia ada pace ada taktikal dan juga sebagainya That's why lah Kebanyakan pemenang-pemenang pingat emas hmm. uh, Dipegang oleh uh, penunggang basikal Yang dah berusia, ya. Ya. berusia Dah sekali. berusia Tapi badan tetap kecil-kecil eh. okay. Macam I kita lah Macam kita, <laughs> kita lah. Masuk bakul Angkat sendiri Itulah dia privasi kita nak ini Siapa lagi nak angkat Betul-betul <laughs> Baik, betul. Selesai, Nas Tapi uh, siap, apa lagi kita nak angkat Adalah suatu hmm. SOP yang baru Khas hmm. untuk para menteri Yang oh. saya ingin ulaskan oh. Iaitu kini uh, Cukup hangat Cukup uh, kuarantin pandas. wajib 3 hari kepada menteri berdasarkan syarat yang ketat. Ah mm -hmm. uh, setakat ini menteri di kuarantin 3 hari tertakluk kepada pengawasan iaitu mereka uh, boleh dibebaskan selepas 3 hari. hari kuarantin sahaja. Itu yang ramai argue juga tu kenapa uh. orang biasa 10 menteri 3. Sebab so, itulah dia sampai saya... trending dekat Twitter Jaya. Uh, dan di sini saya nak saya nak jelaskan bahawa COVID-19 tidak mampu membezakan antara rakyat biasa dengan uh, menteri. Jadi di sini uh, ya, ya yang berhormat uh, Dr. Adam Baba uh -huh. iaitu menteri kesihatan kita telah pun mengeluarkan uh, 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 komen right. bahawa apa yang dilakukannya bukan setakat saintifik semata-mata untuk menghidupkan semula ekonomi. Kita hilang 600 juta sehari di bawah PKP. Jadi right. di sini netizen rata-rata tetap marah mm -hmm. walaupun uh, mereka faham bahawa ekonomi harus diteruskan. Tapi tiga hari saja sahaja, dah lah, uh, kita pernah ada usul sebelum ini selepas PRM Sabah kerana tiada SOP yang ketat apa yang telah jadi dan sekarang mm -hmm. dengan proposal ini sekali lagi rakyat semua takut ah, macam mana terjadi kalau meletup sekali lagi dengan mutasi daripada ah, negara lain yang datang ke negara kita itu semua isu-isu yeah. yang Patut kita fikirkan. Saya pernah itu. ada pengalaman uh, apa, berkuarantin. Mm -hmm. Maknanya pernah ada pengalaman kuarantin. Apa uh, Pernah berkuarantin sebab kita takut. Ha, sebab tu mm -hmm. ada exposure. 10 hari saya sepuluh duduk. 10 hari, sama. Ha. Saya pun 10 hari. Justin pernah ada pernah, pengalaman. Pernah. Maknanya memang kita mesti dia maklum. Mm -hmm. Dalam kita kuarantin tu kita fikirkan macam-macam tau. Mm. Nak menjawab kita, kerja kita, nak keluar dan juga sebagainya. Tapi itulah. Itu yang perlu kita laksanakan. Mm -hmm. Kuarantin demi menjaga keselamatan. Hashtag kita jaga Kita itu yang Tepat kita perlu. Satu lagi topik yang ingin kita bawakan ya. untuk kita kaitkan kepada trimedia sosial garisan untuk remaja dan kanak-kanak. EJ -kanak. silakan. Okey, hmm. ini sangat-sangat menyedihkan dan sangat-sangat membimbangkan. Itu istilah yang paling wajar untuk kita keluarkan Takut. untuk kita Uf. suarakan sebenarnya. Hmm. Uh, tak kisahlah ada anak, tak ada anak, uh, dah jadi bapa, dah jadi mak, belum sesiapa saja, kerana jangan. ini generasi yang kita Beri tanggungjawab kepada mereka hmm. Bila tanggungjawab itu mungkin disalaherti Atau disalahguna atas dasar didikan dan sebagainya Wallahualam kita akan kupas hmm. sebentar lagi hmm. Ini bercerita tentang kelas PDPR Dicemar dengan uh, video lucah hmm. Apabila ada guru terpaksa Menghentikan kelas tersebut serta-merta Ini menunjukkan rasa tidak hormatnya hmm. Pelajar tersebut kepada guru Pelajar tersebut kepada rakan-rakan yang lain hmm. Dan guru tersebut telah membuat aduan Kepada pihak yang bertanggungjawab hmm. Tapi Terkilannya kerana dia share mm. video lucah mm. tersebut mm. ketika kelas sedang berlangsung di Google Meet. 100 lagi budak-budak ah, ada yeah. di atas perancang tersebut. Okay. 15 tahun, Nas, Justin. Mm. 15 tahun baru umur budak-budak itu. Tapi persoalan dia, mm. bagaimana beliau mendapat akses kepada video tersebut? Terlalu senang. Ha. Terlalu senang yep. mendapat akses kepada bahan-bahan sebegitu okay. di yep. dunia moden ini dan itulah... Yang menjadi bahan perbualan kita Untuk sesi kita di sini Jadi, Saya rasa zaman dulu mm, Ataupun mm, sebelum zaman-zaman kita Lagi susah tau SSSS yeah, untuk betul, mendapatkan bahan-bahan terlarang ni Lagi sekarang, susah berbanding zaman sekarang Dia mungkin dengan, dengan penggunaan internet Yang semakin meluas mm -hmm. Dan uh, ancaman dan risiko bahaya sentiasa ada mm -hmm. Tetapi apa yang kami nak akan bincangkan Dan kupaskan juga Ialah mm -hmm. bagaimana untuk mengawal Dan mengetatkan sebenarnya mm -hmm. uh, Penggunaan Nas ada fakta Nas, nas ada, cyber. Cyber. Ah, ada, ada sikit fakta Ada sikit fakta yang, yang saya ingin kongsikan Jangan terperanjat semuanya Bila saya okay, katakan 50% daripada kanak-kanak sekolah mm -hmm. berinteraksi melalui media sosial tanpa pemantauan ibu dan bapa. Limu... Jadi apa dia orang buat di peranti-peranti uh, mereka tiada siapa yang tahu. Jangan buat buat terkejutlah itu memang hakikatnya. Haa, Jangan buat, buat terkejut. Right. Satu lagi yang memeranjatkan saya 94%. 94% mm -hmm. ya Haa. daripada kanak-kanak di Malaysia terdedah kepada pornografi secara sengaja atau tidak 94% 94% মানে lebih dari 9 daripada 10 budak-budak pernah menonton sesuatu yang lucah uh, di dalam mana-mana uh, platform Pilihlah mana satu platformnya dan ini uh, ini adalah uh, uh, lingkungan umur kanak-kanak ni antara 5 hingga 17 tahun. Oh tidak, tidak, ha? tidak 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 dari awal bangku sekolah lagi sehingga 19 tahun. Oh. terperanjat ataupun tidak walaupun uh, uh, pasukannya lebih besar tapi masih uh, uh, keluar uh, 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 berita tentang kes-kes ini berlaku seperti apa yang Eji uh, uh, sebutkan tadi uh -huh. dan ini satu lagi yang membimbangkan satu daripada empat kanak-kanak di Malaysia 25% ya, uh -huh. menghadapi okay. masalah uh, penyisihan ugutan dan gangguan dalam tarian cyber bully uh, dan orang kata Uh, kan budak-budak kan dia nak ikut satu kepala dan sebagainya So dia peer pressure ya, ya, ya. dan sebagainya Semua ini termaktub dalam statistik ini Satu daripada empat kanak-kanak di okay. Malaysia huh, Come on guys, uh -huh. uh, Raya Malaysia Penonton-penonton Trio On Point ketika ini Kami uh -huh. nak dengar respon anda Ataupun tips yang anda lakukan untuk anda menjaga anak-anak Jadikan ini sebagai satu uh, pengajaran buat kita bersama uh -huh. Sebab kita nak membina jati diri anak bangsa kita ni Itulah Betul, dia kan? Jadi kita bakal menyingkap sisi gelap media sosial. Hmm. Kita akan bersama uh, dua guest kita pada hari hmm. ini uh, daripada MCCA. MCCA ini juga dikenali uh, sebagai Persatuan Pengguna Cyber Malaysia okay. uh, dan juga kita akan bercerita uh, tentang uh, kepakaran IT bersama seorang perunding IT bagaimana kita ibu dan bapa walaupun buta IT kita masih boleh kena melakukan kena tahu kena tahu hakikatnya hmm. persoalan demi persoalan akan kami utarakan dalam three on point kita akan kupas kata nas dan juga justis hmm. sisi gelap hmm. kemudian kita akan cari apakah peranan ibu bapa kerajaan dan hmm. juga masyarakat Uh, dalam menjaga garisan media sosial ini dan juga langkah yang boleh diambil oleh ibu bapa untuk menghadkan mm -hmm. uh, Akses internet. Okey, ini memang kita kena ambil tahulah. Mm -hmm. memang, kena ambil memang tahu. kena ambil tahu. Bagaimana untuk sikit. memantau, mengawal dan apakah Aplika okay. aplikasi aplikasi yang kita boleh gunakan hmm. tapi sekarang ni hmm. nas dengan eg saya sebagai remaja purba ya. remaja purba saya nak kongsikan dengan anda lah hmm. antara cabaran TikTok yang oh, tidak okay. berfaedah kepada remaja tetapi adakah yang saya pernah cuba tak tahulah TikTok juga satu kita hal juga okay, okay, okay. <laughs> sabar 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 saya siap <laughs> daripada kanak-kanak berinteraksi melalui media sosial tanpa pemantauan ibu bapa, manakala 60% kes serangan seksual melibatkan kanak-kanak. Alam cyber telah menjadi sebahagian daripada kehidupan dan penyumbang ke arah kemahiran intelektual. Dengan teknologi yang sentiasa berevolusi, dunia dalam talian kini boleh diakses pada bila-bila masa melalui peranti elektronik. Sebagai ibu bapa, anda perlu sedar bahawa anak anda boleh terdedah dengan ancaman seperti buli cyber, seksual, menjadi ketagihan internet, terlibat dengan permainan dalam talian yang melampau serta ke arah penipuan dalam talian atau scam. Jadilah ibu bapa yang hebat di alam cyber, proaktif, mendidik, bersahabat, mengawal selia dan memimpin mereka. Sentiasa bijak, sentiasa selamat bersama ke arah kesejahteraan cyber. Itu adalah satu pesanan himat masyarakat hmm. yang perlu dititik uh, beratkan dan perlu diambil peduli. Memang kena ambil peduli oh. kerana ini adalah pembangunan anak-anak kita, jati diri anak-anak kita, hmm. bangsa kita, hmm. rakyat Malaysia. Hmm. Jadi itu yang kita bimbangkan. Bapak kata Nas tadilah dengan fakta-fakta yang dihujahkan, hmm. masya Allah sangat-sangat menakutkan. Jadi, Tapi itu realitilah lah Nas kan dan jelas dalam pembangunan teknologi zaman sekarang ni. Itu perkara-perkara yang memang kita tak boleh pandang enteng dan juga hmm. kita perlu lakukan. Sesuatu. Saya kesian hmm. kepada anak-anak kita yang terpaksa membuat keputusan yang matang sebelum mereka benar-benar ya, ya. matang. Hmm. Setuju. Ha. Dan di sini kita juga mengambil feedback ataupun uh, maklum balas daripada... Rata-rata uh, media sosial juga hmm. tentang isu ini, apa yang kita dapat petik hmm. uh, Ini adalah salah satu daripadanya uh, Daripada Anina Faris Yang saya bimbangkan adalah golongan kanak-kanak atau remaja TikTok meningkatkan ketagihan mereka terhadap media sosial hmm. Dan memberi kesan kepada pembelajaran TikTok tidak seperti platform yang lain Di sana mereka lebih terdedah dengan konten atau perisian yang tidak elok yeah. Saya tak ada akaun TikTok jadi kat sini mungkin saya kurang nak ulas. Jadi saya rasa bukan salah TikTok sebab kalau kita tengok TikTok memang macam-macam juga ilmu yang kita boleh dapat. Ilmu masa, ilmu sejarah, tutorial lah orang kata. Tutorial macam-macam. Tapi yang popularnya yang ni lah, yang tadi tu, yang tadi tu. Okey, saya saya sejujurnya saya ada TikTok dan saya juga ada buat video-video TikTok tapi saya tak pernah buat video yang kita nampak tu tadi. Seriuslah. Betul. Betul jangan tipu, jangan tipu. Saya saya mungkin dengar desas-desus penipuan di sini. Okay Okey. <laughs> kita bukan nak fokus pada TikTok semata-mata. Mm. Kita nak fokus pada social media secara yes, ke, secara keseluruhannya. Mm. Malah dekat Google search sekalipun mm. kalau um, bukan nak mengajar dan mendidik, saya rasa sebesalah kalau nak beritahu juga sebab mm. takut orang oh, oh, budak-budak mencuba. Mm. Sebab kalau kita mencari sesuatu yang salah mm. Mm, dia keluar dia juga. Dia kan keluar Bagaimana? juga. Dia kan keluar Tapi juga di sini. Rata-rata ada juga netizen yang nampak kebaikannya seperti Encik Zamin Mohidin di sini. Saya mm. pun follow dia juga. Mm. Uh, awal-awal persepsi setiap media sosial mem memang macam ni. Mulanya -mula Facebook, yep. kemudian mm. Twitter paling teruk dihentam sebagai mm. medium buang masa. Kemudian sekarang TikTok pula. Saya pun pernah skeptik dengan TikTok. Sekarang banyak kegunaan kita boleh buat yep. dengan TikTok. Ah seorang so lagi memberikan uh, maklum balas bila sesuatu platform yang menggunakan internet ada baik dan buruknya. Mm pulang kepada kita, macam mana kita gunakan platform tersebut betul. untuk mereka yang dah cukup matang, hmm. bagaimana pula dengan anak-anak dan remaja yang masih belum cukup matang, seperti yang dikatakan, terpaksa membuat keputusan matang sebelum mereka betul-betul matang kita tak nak salahkan mana-mana pihak tidak mahu salahkan mana-mana pihak, Tepat. sekarang ni kita ingin mencari solusi dan juga jalan terbaik macam mana kita nak memantau anak-anak kita, hmm. ada ibu bapa dah mendidik dengan cara yang terbaik, didikan agama penuh, uh, akhlak, semua ada hmm. hakikatnya, budak-budak uh, ni kita tahu, kadang-kadang depan kita lain, belakang kita lain dan juga sebagainya. Jadi hari ini kita bersama dengan tetamu-tamu kita insya-Allah akan memperincikan segala persoalan-persoalan kita. Hmm. Kita bersama dengan Presiden Persatuan Pengguna Cyber Malaysia MCCA uh, iaitu saudara Siraj Jalil. Assalamualaikum uh, Siraj Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidak melupakanlah kita juga ada Encik Muhammad Rizman Azari seorang perunding IT yang mungkin dapat membantu kita mm -hmm. ibu dan bapa yang buntu tentang IT yeah. untuk melindungi anak-anak mm -hmm. kita. Terima kasih Encik Rizman. Baik. Terima kasih kena sudi bersama yeah. kami di Trio On Boleh ya. saya mulakan soalan dulu? Silakan. Sila, sila. Ah, ya. oh. dah pukul dah. Uh, Encik Siraj Presiden Persatuan Pengguna Cyber Malaysia. Okey, secara um amnya lah. Soalan pertama ni secara uh, uh, secara general Apakah antara aduan-aduan yang diterima oleh MCCA? Dan mungkin boleh bagi tak pecahan aduan tu? Apa aduan yang mungkin berkaitan dengan penggunaan cyber di kalangan kanak-kanak? Okey. Di Persatuan Pengguna Cyber, kita ada mewujudkan satu pusat aduan lah, Pusat aduan melalui online di laman web www.cyberconsumer.my/aduan. So any kind of aduan terkait tentang uh, kepenggunaan cyber boleh dibuat di situ lah. Jadi apa yang paling banyak dilaporkan di Persatuan Pengguna Cyber ni adalah jenayah cyber. Uh -huh. Number one. Okay, selain daripada jenayah cyber tadi, kalau ikut pecahan ni banyak, ikutkan scam sekarang pun dah macam-macam nama scam. Kasal <laughs> jangan kerajaan umum saja, <laughs> Okey, eh uh, uh, insentif AISINA wujudlah skam AISINA Kalau kerajaan umum bantuan bantuan bagi kenderaan akan wujudlah skam kenderaan. Laju, Jadi betul. apa saja kerajaan umum jadilah skam Okey. <laughs> Jadi uh, skam banyak pecahannya tapi antara kalau kata terkait tentang kanak-kanak -anak dan anak-anak uh, ni eh golongan di bawah uh, 12 tahun ni uh, termasuklah tentang aduan terkait tentang cyber bully, bully dan juga berkenaan uh, perjudian hmm. dalam talian. Perjudian uh, kanak -kanak ya? kan? Kanak -kanak, eh? kanak -kanak, Selan berjudi huh. dalam talian. Yes. Okey. Uh, so, so, hal lain pula tu. Sebab untuk saya, saya hmm. saya mungkin lebih cenderung kepada oh pornografi adalah musuh utama kita. Tapi perjudian uh, mengambil uh, presiden di sini. Ya. Uh -huh. Perjudian Rekita dalam dia talian dia. Ini, Agak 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 broad sebab uh, dia punya marketing kehebahan dia itu sangat halus sehingga kita terima uh, periklanan tentang perjudian dalam talian ni. Yang mana kaedah untuk download apps judi itu melalui WhatsApp dan juga SMS. Hmm. Jadi kadang-kadang di bawah 12 tahun hari ini ternyata mereka sudah pun memiliki telefon pintar yang mana adanya line telefon dan mereka ni memiliki WhatsApp. Uh, jadi melalui WhatsApp itulah. Hari ini tersebarnya uh, periklan dan perjudian dalam talian. Berserta link untuk download apps tadi. Okey, okey, okey. Uh, Cik Siraj, um, yalah, kita bercerita tentang kesan media sosial. Menyeluruhlah. Mm -hmm. Maknanya kami pun secara terkejut juga lah mm -hmm. apabila Cik Siraj mengatakan perjudian pun antara uh, ranking tertinggi juga dalam masalah sosial media di kalangan golongan uh, remaja dan juga kanak-kanak. Remaja berjudi membabitkan wang. Mm -hmm. Dari mana mereka dapat wang tu? Mm -hmm ibu bapa duit belanja sekolah zaman sekarang bukan macam dulu oh. okey sekarang belanja bukan 20 sen sekarang belanjanya makan ringgit sehari kan Jadi, tapi so macam mana ini. dia implement kan ke, ke arah judi tu itulah dia sebab budak-budak dia ada cash dalam tangan ah. dia bukan cash ah. okey sebab judi, Kita, bukan judi sebelum juga, sebelum ini. pergi kepada judi <coughs> kena clear tadi penggunaan media sosial ini pendapat eh Alright. Mm -hmm. media sosial adalah kepenggunaan tertinggi dalam ruang cyber Mana-mana mm -hmm. dalam negara kita, dalam dunia dan uh, nampak tak tahulah nak dibanggakan ke ataupun nak kita rasa macam sedih ke atau kita rasa takut ke. Mm -hmm. Malaysia adalah lima antara lima negara antara 10 negara yang tertinggi kepenggunaan media sosial. Alamak. Dalam dunia. betul bagus ke tak bagus ha, Malaysia, <laughs> Kita top 10 lah dalam dunia ni. Boleh faham tak? Ha. Eh? rakyat Malaysia memang tak ramai 30 juta lebih tapi penetrasi maknanya penetration nisbah di antara pengguna dan juga rakyat tu lebih 80%. Wow. Maknanya kalau kita 10 orang, 8 orang dekat Malaysia ni menggunakan media sosial aktif. So Sang media sosial ni pecah kalau tengok daripada internet user survey yang dibuat oleh SKMM tahun 2020, pengguna majoriti di dalam negara kita yang menggunakan internet untuk media sosial berada pada umur 20-an ke bawah. 46%. Tinggi. Jadi Pada jadi yang siapa itu lain lain-lain umur. Jadi siapa yang memantaunya sekarang ni? Sekarang ni apa yang saya tahu kalau ada jenayah buli cyber scam dan sebagainya, polis diraja Malaysia akan ke depan untuk memantau. Tapi dari jenis online phishing dan sebagainya, saya sebagai rakyat biasa yang saya tahu SKMM sajalah. Ah mm. inilah orang yang kita kena komplain ni. Jadi sebenarnya ada ke satu badan yang mengawal segala-galanya atau betul Polis Diraja Malaysia yang sepatutnya mengambil langkah ke depan untuk memantau uh, keadaan ini. Ha, nama pun jenayah kan? Kan? Ha. Okey. Saya tak, tak tak tahu bila sekarang ni saya duduk di dalam NGO. Umur saya 34 tahun tahun mm. ni. Saya mula pegang internet ni waktu umur saya tingkatan tahun Hmm. Okey di sekolah pada tahun 2000, mm -hmm. tahun yang orang dipanggil zaman milenium. Di situ diajar di kelas komputer dan apa yang diajar masa itu adalah guna Microsoft Word Microsoft dan guna Word. Excel, internet untuk untuk buat email. Okey, masa itu eh. Betul. Okey, jadi pendidikan itu diajar seolah-olah benda tu asas kepada pengenalan internet. Mm -hmm. Ada asasnya. Okey, kemudian masa berubah sehinggalah pada tahun 2000 2006, 2007, internet sudah masuk ke dalam platform telefon kita pada hari ini. Dipanggil telefon pintar. Antara peneraju awal ni adalah Nokia. Kemudian semula nak beralih kepada Android, Samsung antara yang pembawa utama. Kemudian pergi kepada Apple, iOS dan sebagainya. Sehinggalah daripada tahun 2006, ke tahun ini, tahun 2021, memakan masa berapa tahun? 15 tahun 15 kan? 15 tahun saja. Okey, So, lim, 15 tahun ini, Daripada asas tu kita tengok eh. Macam saya tahun 2000 belajar internet hmm. untuk buat email saja masa tu. Mm -hmm. Dan pada tahun 2006 sehingga 2021 internet dah jadi very subjektif sebab tahap capaian dia dah pelbagai. Bukan hmm. lagi pada desktop. Betul. Dia dah mencapah kepada handphone, hmm. kepada smart TV di rumah, kepada smart watch, kepada tablet, pelbagai kepada perlanti. laptop, kepada kepada kenderaan Dalam dalam kenderaan ya, ya. kita Patron tu pun boleh Google Betul. Jadi kalau nak sebut punca kuasa Nak sebut di manakah asasnya Tentang media sosial Tentang kandungan-kandungan di dalam ruang cyber Yang asasnya dulu hanyalah paparan web WWW Itu saja dulu Sehingga hari ini Soal internet Berubah mengikut Perkataan yang dipanggil G 1G lah, 2G lah, 3G lah, 4G lah, dan sekarang dah panggil 5G. Mm -hmm. Okey, yang tu mungkin subjek lain kita nak cerita. Mm -hmm. Maksudnya, tahap kepenggunaan internet hari ini terlalu subjektif dan semua elemen-elemen fizikal nak dimasukkan dalam internet. Mm -hmm. Orang gunalah perkataan dipanggil pendigitalan. Oh, pendigitalan inilah yang membuatkan yeah, so semua orang ni masuk ke dalam. Mm, Okey, yeah. dan sekarang ni kedudukan dia jadi mengelirukan semua orang sebab siapakah punca kuasa yang menjaga internet sebenarnya ah, nanti Dan kita yang nanti lebih Cyber itu siapakah yang menjaga ruang cyber negara Malaysia? Ah, nanti Ay, kita akan cerita itu. pasal polisi. Si. Kita cerita pasal polisi. Tapi sekarang ini kita ada, ni. kita ada soalan Asyak untuk tu. Encik, Inci uh, Muhammad Rizman iaitu perunding IT yang bersama dengan kami. Mm -hmm. Baik, Encik rizman hmm. uh, mendengar penjelasan daripada uh, daripada uh, siraj ni yang apa yang dalam ada judian online yang tular dalam media sosial dan juga uh, apa yang enas uh, memberitahu ada laman web pornografi dan sebagainya apakah tool tu yang boleh digunakan oleh uh, ibu bapa uh, untuk mengawal anak-anak uh, mereka daripada meng <tuk> Uh, melayari laman web tersebut. Bolehkah kita mengawal? Nanti kata ada, ada vaksin tak untuk mengawal? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bila eh, kita nak bercakap mengenai masalah internet ni kan. Mm -hmm. Internet ni sebenarnya dia tak ada satu single solution. Mm -hmm. Yang mana untuk mengawal semua benda. Tetapi mm -hmm. saya selalu gunakan kaedah prevention is better than cure. So, bila benda dah jadi, dalam internet ni dia Bila benda dah jadi, dia akan merepak lagi 20 tahun pun orang akan ingat. Sebab benda tu akan lekat dalam internet. Mm -hmm. So, apa yang jadi masalah dekat dekat rakyat Malaysia. Okay, ini saya saya apa addresskan rakyat Malaysia. Sebab mm. saya buat ceramah daripada tahun 2013 sampai lah sekarang. Mm -hmm. Bila kita bagi tools-tools yang boleh digunakan untuk mengawal selia anak-anak kita. Aha. Apa yang jadi dia tak jadi dia orang kawal anak. Yang jadi adalah suami kawal isteri-isteri kawal orang suami. Ini masalah lain. Begitu. Begitu. So okay. isu <laughs> so sebenarnya ah dia jadi macam tu sebab kalau kita nak bercakap pasal tools banyak uh, kita panggil apa, monitor, apa parent monitoring yang mana kita boleh dapatkan dengan serendah uh, harga RM100 sebulan pun ada RM50 sebulan pun ada Kadang-kadang uh -huh. uh, apa yang menyedihkan adalah Ibu dan ayah ni kadang-kadang dia beli dekat anak telefon harga RM1000 mm -hmm. Tetapi untuk invest lagi RM100 untuk monitor telefon anak dia tak nak Bagi dia, uh, ini nak buat apa? Aku percaya pada anak aku oh. hmm. okay. So <laughs> kalau kita nak bercerita pasal parental monitoring yang paling antara yang paling top adalah MSpy, MSpy antara yang paling top. Selain itu dia ada Kaspersky Parental Monitoring. Baik. Ini adalah benda-benda yang mana apa saja akses dalam telefon anak kita akan dapat kopi. Tetapi bila kita ajar, dia jadi bila kita ajar suami letak dalam telefon isteri, isteri letak dalam telefon suami. So benda ni tak dapat satu solution yang menyeluruh. Sebab hmm. kalau kita bercakap pasal parental monitoring ni Dia boleh dapat sampai tahap kilo ke Anak kita type A, P, A Apa? Kita dah dapat dah all the information Apa yang anak kita type oh. So uh, dia sampai tahap yang macam tu Tetapi masalah kita adalah Macam saya kata tadi lah Kita tak nak ada sedikit investment Untuk pastikan anak kita dalam keadaan selamat Okay hmm. kita ambil contoh kita tak nak parental monitoring. Okey. Bila kita tak nak parental monitoring, kita nak monitor dalam keadaan biasa. Mm -hmm. Boleh ke? Kita okey, boleh, tak ada masalah. Right. Tetapi dari sudut basicnya, secara basic eh, ramai orang tak tahu kenapa Google Android ya, eh, bila kita pakai Android, benda pertama sekali yang Android suruh kita buat adalah register Gmail account. Yes. Okey. Yes, betul. Okey. Okay. Kalau Apple register Apple ID. Yes. Kalau tak ada Gmail account, kita tak boleh download benda itu. Betul. Itu adalah basic. Tetapi, bila kita register Gmail account, sebenarnya, sikit sebanyak kalau kita tahu account yang diregister dalam telefon anak kita, sedikit sebanyak kita boleh monitor aktiviti-aktiviti anak. Dia masuk dalam web apa, apa yang dia buka, apa yang dia download, apa semua kita akan dapat tahu secara basic level. Uh -huh. uh, tetapi, yang jadi masalah... Mak bapak beli telefon, ah, mak bapak beli telefon sendiri pun suruh nak setting. Masalah tu. It, oh. itu oh. Ah, itu satu isu yang kita it, nak biasa it, tu. Itu tertarik juga ha. sebab uh, Nas ada katakan masalah ini timbul apabila ada ibu bapa memang uh, minta maaf cakap ataupun dengan izin yang oh. tidak celik IT. Hakikatnya yes, itu yes. yang berlaku sebab anak-anak kita belajar dekat sekolah, belajar dengan kawan-kawan, ada hmm. masa, ada ada time dan juga sebagainya hmm. untuk mengeksplor hmm. apa yang ada dalam peranti-peranti yang mereka memperoleh Jadi jadi untuk untuk ibu dan bapa yang buta IT ni apa kata kita kita senangkan untuk mereka. Apakah yang harus dipantau pertama sekali yang Rizman sebut adalah perisian apa perisian, perisian yang mereka perisian. mereka layari bagaimana pula dengan uh, aspek seperti masa uh, dan juga privacy password dan sebagainya adakah peranti-peranti atau, atau uh, aplikasi ini boleh To tolong kita so, memantau Mas, uh, ibu bapa ah, yang kesian ni dan dan juga Justin bila cik rizman cakap macam tu saya rasa macam satu kelegaan untuk ibu bapa maknanya okay. kita dah ada seorang pembantu rumah hmm. yang akan membantu dan juga memantau anak-anak kita dengan penggunaan gadget okey sekarang ni kita nak dengar respon daripada ibu bapa mengenai isu yang kita bincangkan pada hari ini Okey, sebentar ya sebentar macam sekarang ni memang susah sikit lah Sebab semua anak-anak dah start belajar kat rumah Semua kan macam susah nak kontrol budak-budak Budak ni pun tahu-tahu je lah Mungkin dia akan pergi tengok site yang lain Dia takkan fokus belajar Dia akan pergi tengok website Website dark web ke Kita kena ambil tahu lah Aktiviti dia, dia buat apa Kadang-kadang masa belajar kita tengok dia belajar ke tak Fokus ke tak Kita perlu setuju apa yang perlu uh, Setiap mereka diary Musim BDPR ni kita lagi senang kita nak kawan Kita boleh tetapkan masa 7.30 hingga pukul 12 Tengah hari eh, Untuk menyelesaikan segala tugasan-tugasan yang diberi Pukul 10 saya eh, pastikan semua guna ditamatkan Saya selalu memaksa apps mereka di dalam phone mereka dan juga konten-konten mereka dengan siapa mereka berbual apa yang mereka buat supaya mereka menggunakan social media mereka itu di saluran yang betul Okay, itu dia antara ya. pandangan daripada ibu bapa tentang penggunaan uh, gadget di kalangan anak-anak mereka dan hmm. ada tiga sebenarnya perkara yang mereka risaukan iaitu perisian ya hmm. apa yang mereka tengok yang apa yang mereka lakukan di media sosial ataupun laman web hmm. dan yang kedua adalah penggunaan masa Adakah mereka lalai ketagih dengan apa yang mereka tengok, apa yang mereka lakukan dan yang yang ketiga ada privacy. Adakah info-info atau data-data mereka tersebar uh, uh, ke dalam laman web seperti kalau ambil gambar selfie di depan rumah, mm -hmm. tiba uh, nombor rumah uh, nombor Betul. nombor kereta terpapar hmm. di Facebook, Twitter atau Instagram. Itu adalah satu privacy uh, antara uh, sumber ataupun faktor faktor keselamatan pula. Ah hmm, itulah uh, dia. Kita pun dilarang sebenarnya uh, terutama sesiapa sajalah, selebriti hmm. uh, ke sesiapa hmm. saja, uh, kalau kita mengupload ataupun meletakkan gambar anak kita sekolah di mana, itu merupakan satu akses uh, ruang dan juga peluang kepada penjenayah. Itu oh, kalau kita sebut betul yeah, tepat sekali. Pula. Hmm. Jadi nak bertanya kepada Encik Rizman ya sebab perunding IT kan. Jadi dalam tiga aspek ni, mampukah uh, perisian ataupun aplikasi digunakan untuk memantau ketiga-tiga aspek ini? Okey. Uh, dari segi kemampuan, yes dia boleh pantau secara keseluruhan oh. termasuklah sebab kita kena pastikan yang pertama sekali, anak-anak kita ini uh, sangat hebat. Okay? Uh, kita bila kita cek telefon dia, memang tak nampak apa pun hmm. sebab dia orang ni kadang-kadang duduk dalam bilik sebelum dia orang keluar bilik, dia orang akan uninstall semua benda yeah. dan mak bapak dia orang cek tak ada apa. Mm -hmm. Sebab semua berdasarkan login dan juga username dan password bila dia masuk balik ke dalam bilik, dia akan install balik benda tu dan dia hanya masukkan username dan juga password. So, apa saja yang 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 dah yang dah dipadam tadi akan masuk balik sebab semua berdasarkan username dan password. Dan dari segi masa yang kita boleh tetapkan tu tidak ada masalah sebab parental monitoring memang dia dah mencakupi segala functionalities yang ada. Dia bukan setakat masa. Apa yang kita boleh buat dengan parental monitoring ni bila kita tekan mic recording mm -hmm. anak tu tak pegang sekali pun, dia asyik putus-putus putus-putus persekitaran anak kita Cik Rizman apa penting Cik Rizman cik cakap terputus-putus tadi. Apa, apa <laughs> anak kita berjalan terputus. Alright, alright. Okey. Okay, Mungkin. Okey, Cik Rizman, secara mudah okay, untuk yeah, difahami okay. oleh penonton-penonton yeah, okay. kita. Right. Kalau dia nak dapatkan okay. parental monitoring tu, apa yang perlu mereka lakukan? Kena pergi kedai ke, kena download apps ke dan juga sebagainya? Biar clear, biar biar mereka faham untuk kepentingan dan juga keselamatan anak-anak okay. mereka. Okey, untuk parental monitoring ni antara yang famous adalah Kaspersky punya parental monitoring and then kita ada Xfinity kita ada M Spy yang boleh dapat secara atas talian melalui Google. Jangan sesekali pergi kedai suruh orang kedai downloadkan oh. parental monitoring. Silap-silap ha. orang kedai pun ada akses. Ah. Okay. Okay, so ini terpaksa ha. Ah. lakukan sendiri ya. Eh? Buat, buat sendiri, buat sendiri. Maksudnya okay. okay. Ah, data-data tersebut ini, boleh dikongsikan dekat orang kedai. Ah. Ya. Yeah. Ah. <laughs> Sebab kes-kes macam ni pernah terjadi sebab bila yang pergi beli kedai yang pergi beli telefon tu mm -hmm. adalah golongan-golongan yang berusia sikit. Mm. Dia pergi dia suruh kedai tolong set upkan semua untuk dia. Ah. Last sekali apa yang dia access semua orang kedai dapat. Ish tahu? ish ish. ish. Okay. Jadi satu yang so, yang betul-betul kita kena uh, pantau. Dari sini. segi dari segi tu tetapi dari segi orang kata tadi yang macam hmm. uh, sebut pasal selfie uh, upload masuk dalam Facebook or whatever so hmm. yang itu ada masalah dengan kita sebagai rakyat Malaysia. Hmm. Ini bukan masalah tos eh kan. ini kita tangan kita sebagai rakyat Malaysia. <laughs> masalah kita kita ni mudah sangat tekan button share. Kita hmm. suka ya. pun kita tekan button share, hmm. tak suka pun kita tekan button share. Contoh <laughs> eh. Hmm. <laughs> ni contoh Antara kes, case, uh, saya ambil uh, contoh budak-budak yang pakai pampers Kita ambil gambar, kita letak dalam social media. Sosial. Ada orang mata kita nampak budak ni sangat comel. Ada orang nampak budak ni sangat seksi because kita kena ingat filofilia pun ada di mana Ya, mana? ya. ya. Betul. Betul, betul. Ha. So, bila bila kita tekan button share. Contoh, kita tak suka tengok satu-satu gambar atau video yang ada dalam Facebook. Bila kita tak suka, hmm. jangan tekan share. Tetapi kadang-kadang kita nak jadi ustaz. Kita tekan button share. <laughs> kita tulis, astagfirullahalazim, inikah akhlak kita. Sebenarnya, kita pun hmm. menyumbang kepada share itu sendiri. Okey. Baik. Wow, banyak perkongsian yang kita perolehi daripada Encik ya, ya. Rizman ya. Azhari selaku Brunei IT. Terima kasih banyak banyak. Jadi Encik satu Allah, lagi kita soalan untuk lagi satu untuk Encik, uh, Saudara Encik Siraj. Siraj. Hello. Ha, tadi dia ada cerita sikit uh, tentang uh, akta jalan raya kan. Mm -hmm. Jadi kalau akta jalan raya untuk jalan raya cyber pula macam mana Encik Siraj? Jadi uh, ya, untuk kita gulungkan ya. di sini. Okey. Okey. Kalau kita tengok soal kepenggunaan, di jalan raya kita ada di mana kita belajar? Di jalan kau nak jadi pengajar buku di jalan raya. Saya nak tanya dengan host kita tiga orang ni. JPJ. JPJ lah. <laughs> ada akta jalan raya mah. Salah. Eh? Ha? Salah. Bukan oh. belajar di JPJ. Siapa mana di JPJ yang mengajar? Siapa yang ajar? Oh, kelas ni, kelas memandu. Kelas memandu. Sekolah institusi mandu yeah, atau sekolah yeah, yeah. memandu. Ya yeah, saya. Ha, betul, sekolah betul, belajar JPJ ha, Malaysia. Ha, <laughs> Sorry sorry. sorry. Ha, JPJ JPJ ni dia aja akan uh, buat exam untuk right. kita test kan. Uh, Selingkas yeah, ni ni. Ha, ah sebelum dan sebagainya. Mm -hmm. Okey jadi <coughs> di dalam kepenggunaan cyber di manakah punca kuasa yang memberikan pendidikan kepada rakyat Malaysia? secara tersusun dan secara macam cakap apa uh, ada susun atur di dalam negara kita. Persoalan ni saya ringkaskan dia tidak ada satu mekanisme yang tersusun dalam negara kita. Hmm. Jadi di peringkat sekolah rendah tidak ada silibus yang mengajar mereka ni menggunakan internet dengan proper. Baik. Etika cyber tidak wujud. Hmm. Tidak ada pendidikan itu seumpamanya di semua struktur pendidikan. Properly. Mm -hmm. So bila bersebut tentang internet ni dengan harapan <coughs> Macam pihak kerajaan mengharapkan rakyat Malaysia Berjadilah pengguna cyber yang baik mm -hmm. You tak boleh berharap While well, they don't have any education mm -hmm. for that So we have to deliver that education nah. properly At least at one generation Hmm. Bermula zaman hari ini ke, bermula pada tahun ini ke, setiap pelajar sekolah rendah tu diberikan satu uh, uh, silibus wajib yang mesti orang faham supaya dia tahu internet tu is not something dunia yang hanya gunakan saja. Macam minum baik. air. Okey, okay, okay. baik-baik. So, terima kasih. Ha, terima kasih Encik, Encik Sirat. Terima kasih uh, Encik Rizman atas okay. perkongsian anda berdua. Sekarang ini kita dah kesuntukkan masa. Banyak lagi yang kami nak okay. bincangkan. Sebenarnya. Mungkin kita ada perkongsian di episod-episod yang akan datang nanti. Hmm, ya? InsyaAllah. Insya terima kasih banyak-banyak. Dia akan bersama hmm. dengan kita seorang pakar psikologi pula hmm. uh, tentang uh, pengasuhan dan juga pendidikan awal kanak-kanak Malaysia. Hmm. Tapi saya tertariklah dengan apa yang uh, Cik Rizman katakan tadi. Yeah. Sekejap lagi kita share lah yeah. how to access parental monitoring ni semua ha, ni. Tapi yang paling penting sekarang macam mana kita nak uh, mengawal secara psikologi anak-anak kita. Ya? Ha, Selain etika alam cyber, sempat. selepas ini hanya di 3 On Point. konten sosial media ni negatif sebab dia terdedah pada macam-macam info contohnya info palsu orang tengok info tu terus sebarkan dekat orang ramai tanpa usul peksa orang ramai pun percaya dekat benda yang tidak sahih jika kita pandai menggunakannya dengan cara yang betul kita akan mendapat manfaat selain itu aplikasi Facebook membolehkan kita mendapat maklumat atau isu terkini sebagai contoh status COVID-19. Penggunaan laman sosial dapat menambah kenalan yang baru. Di samping itu, hubungan telah lama dapat dierakkan semula. Selain itu, remaja-remaja juga dapat menghabiskan masa mereka dengan adanya laman sesawang. Sekiranya individu tersebut cenderung untuk melayari perkara-perkara negatif seperti calon-calon yang mengarut, maka akan cenderung pula di rekomendasi mereka mengeluarkan perkara-perkara negatif. Syabas, saya ucapkan kepada pendidik, kepada ibu bapa, kepada guru yang mengajar anak-anak kita hmm, memahami oh. kan, bahayanya sosial media ini dalam mereka keperluan kita, kita memberikan anak-anak hmm. kita sosial media, ada bahayanya juga. Hmm. Namun hakikatnya, anak-anak kita ni membesar seperti yang kami bincangkan sebelum ini. Mereka hmm. membesar, kami juga hmm. membesar. Ketika membesar pelbagai perkara yang kita nak tahu, fitrah manusia, hmm. jantina nak tahu lawannya siapa, <laughs> apa hakikatnya, macam mana boleh beranak, macam mana boleh ada adik dan juga sebagainya. Itu fitrah hmm. manusia so, yang kita kena maklumkan dan sekarang ni kita bersama dengan tetamu kita pakar psikologi dan juga naik presiden Majlis Pengasuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak Malaysia Datin Prof Dr Mariani Muhammad Nor Assalamualaikum dan terima kasih Datin kerana sudi meluangkan masa dan memberikan banyak manfaat pengajaran yang kita nak rumuskan dalam satu masa yang sangat ringkas ni, singkat ini untuk kita berikan penjelasan kepada golongan ibu apa pendekatan psikologi pada anak-anak. Hmm. Ya yep. Jadi kita mulakan dengan uh, golongan remaja lah. Mana lebih mudah termenggarap dengan media sosial kanak-kanak uh, sebelum remaja atau remaja itu sendiri. Dia sebenarnya dua-dua tu a uh, untuk diberi pendekatan yang sepatutnya ya tapi Suka. pendekatan yang paling paling sesuai sekali ialah uh, menggunakan pendekatan psikologi ya. Hmm. Kita tidak boleh menggunakan pendekatan metalogi, kita tak boleh gunakan jerit logi ke ya faham ya. Faham, Jadi kalau faham. Psikologi ini, kalau psikologi ini maksudnya kita kena pasti dulu siapa anak itu. Adakah anak ini menggunakan uh, alat peranti atau gadget itu disebabkan oleh untuk uh, PDPR uh -huh. ataupun untuk uh, melayari perkara-perkara lain sebab kita tahu baru-baru ini bahawa seorang anak murid telah uh, melayari video lucah sambil uh, kelas online kan ya, hmm. share. Jadi, jadi di sini maksudnya ialah bagaimana pendekatan itu ialah ibu itu harus memantau hmm. sebab itu dalam keadaan sekarang ini dalam keadaan Covid belajar pun, uh, dalam taliat. Jadi ibu perlu memantau di samping guru memberikan ilmu itu. Jadi maksudnya dengan pemantauan ini ibu dapat memerhatikan apa anak itu buat. Tetapi kalau di sini uh, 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 saya sebut EJ, Nah dan Justin ya. Mm -hmm. Kalau di sini kalau ibu itu pergi kerja. Mm -hmm. Jadi perlu ada seorang yang lain untuk diambil alih peranan Tugas. memantau yeah. itu. Mm -hmm. Ya, tugas itu kerana memantau anak-anak ini sangat penting sebab kadang-kadang anak-anak ini tidak faham apa maksud satu-satu konsep yang didedahkan oleh guru jadi ibu bapa perlu katakan di sini bukan saja memantau apa yang anak-anak itu tengok lihat tetapi juga bantu dia untuk memahami subjek-subjek tersebut itu satu aspek ya kemudian yang kedua ialah pendekatannya ialah uh, perlu didedahkan daripada kecil lagi apa objektifnya menggunakan handphone itu? Sebab kadang-kadang mm. ni ya, uh, saya sebut IG lah, IG anak. Ya. ya. Ya saya. Ya. Uh, kalau kata-katakanlah IG ya, mm -hmm. handphone kebanyakan ibu bapa menggunakan sebagai ubat penenang kepada anak-anak. Mm -hmm. Ya. Mm -hmm. Terutama kalau anak itu bising, menangis, bergaduh adik-beradik, okey bagi handphone seorang satu. Mm -hmm. Kemudian kalau di di so, mana-mana rasa lah, mm -hmm. orang kata. Ha, kalau di restoran mana-mana, okey nak makan sedap-sedap ni, bagi anak handphone. Hmm. Jadi lama-lama anak ini uh, ketagih untuk menggunakan handphone itu kerana dia telah uh, dia telah orang kata suka, dia telah ada minat untuk menggunakan handphone itu. Yang mana lama-lama apabila perkara yang patut di dia contohnya kartun apabila makin besar bukan kartun lagi dah hmm. lain perkara pula hmm. dan selain daripada itu juga kita tidak mahu nanti mereka ternampak terlayari perkara-perkara hmm. yang negatif hmm. Terutama yang melibatkan unsur-unsur lucah hmm. ataupun unsur-unsur yang ganas yeah. Dan yeah. Semua jadi unsur -unsur, semua unsur-unsur ini semua terdapat dalam media sosial ya mm. secara takkan. percuma ha, secara percuma pula ni yeah. dari secara di sini secara betul ha. secara percuma jadi sekarang ni uh, nas ya ha. seeloknya Uh, apa yang perlu ibu ibu bapa buat terutama anak-anak yang tujuh tahun ke bawah itu ataupun enam tahun ke bawah kita perlu ada mode parenting control hmm. dekat handphone Baik. tu. Baik. Ah, kita biasakan anak tu bunyi saja alarm itu okey cukup hmm. Jadi ha. jadi macam inilah. Kalau kalau kita yang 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 Datuk Bangka ni pun kadang-kadang hanyut juga dengan media sosial ni. Kita pun ya Allah dah satu jam aku hmm, tengok Facebook like. ni kan. Jadi macam mana pula dengan kanak-kanak? Ah -kanak? ha. untuk uh, pendapat Datin lah, pendapat peribata, uh, peribadi Datin, umur berapa yang paling sesuai untuk kanak-kanak uh, ataupun remaja terdedah kepada media sosial. Macam yeah. saya, saya remaja perubah, saya umur 16. Baru ada Friendster ter. dulu. Tapi Justin, sedikit Datin. Niat kita nak mengajar. Hmm. Ha macam mana tu? Okey, Justin. Justin kata Justin remaja purba. Okey, tak apa, kita terima. Remaja purba ke remaja moden ke? Sebaik-baik umur yang patut boleh menggunakan handphone itu ialah apabila dia telah masuk alam remaja. Mm. Baik, ha, baik. Faham? Ya, kerana balang remaja ini mereka dah boleh berfikir, mereka boleh pilih yang baik dengan yang buruk. Mm -hmm. Baik, yang tak boleh itu sepatutnya ialah kanak-kanak dua tahun pertama sepatutnya tidak boleh didedahkan kepada gadget seperti handphone, mm -hmm. ya. Okay, Itu yang saya pertama. kata jangan jangan jadikan handphone ini sebagai ubat penenang. Mm ha. -hmm. Ah. Okey. Mm -hmm. Tapi macam mana pula dengan akaun media sosial? Uh, terutama di kalangan sekolah rendah lagi, di sekolah rendah ada pandai main Instagram dan pandai main TikTok dan sebagainya. Yeah. Adakah uh, ibu dan bapa harus memantau penggunaan mereka atau kita bataskan sama sekali? Pendapat Datuk. Dia begini ya, sebab kita tidak mahu juga anak kita ketinggalan. Baik. Kita tidak mahu nanti kanak-kanak ni disebut kanak-kanak purba pula. Yeah, betul. betul kan? Hmm. Ha jadi remaja purba lain. Kanak-kanak purba <laughs> ni maksudnya ada handphone hmm. tapi tak boleh menggunakannya untuk mendapatkan ilmu-ilmu pengetahuan yang petik saja tekan saja hmm. dia dah dapat maklumat tu. Hmm. Kita mau dia juga mempunyai laman media sosial. TikTok ni sebenarnya boleh digunakan tetapi gunakan dengan cara yang baik. Betul. Contohnya hmm. nak menghafal pun boleh menggunakan TikTok. Betul. Hmm. Betul. Betul. Ya, nak buat apa pun proses belajar pun boleh menggunakan TikTok. Setuju. Jadi sekarang ini yang paling penting ialah kalau betul gunanya handphone itu pada saya pastinya anak-anak uh, kita generasi masa akan datang ini akan datang ini adalah generasi yang penuh dengan ilmu hmm. melalui uh, cara mudah untuk mendapatkannya. Kita tidak mahu nanti uh, kita bincang negatif-negatif ini sepatutnya tidak tidak adil juga untuk uh, orang kata gadget ini uh, adil kerana adil dia lama dating juga hmm, ya. betul. tapi saya dengan EJ ya. ada, ada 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 sikit pergaduhan di sini ada, ada kepincangan hmm. lah. uh, ada argument sikit right. katakanlah uh, kita beri satu senario bahawa uh, seorang ibu atau bapa menangkap anak-anak mereka uh, mungkin di Cantuilah. media sosial nampakkan nampak, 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 nampak dia orang-orang melayari sesuatu yang lucah hmm. Jadi sebagai seorang ibu bapa kadang-kadang kita terperanjat dan kita jerit terus macam apa awak buat ni bapa bapa bapa, bapa. Apakah efek dia dan uh, haru, macam mana Bagaimana harus kita jadi? mendekati hmm. situasi tu apa respons tadi. Jadi begini Nas, begini ya, eh, kalau kita ada anak kita letak diri kita hmm. tepat anak itu uh, kita sebagai ibu kita ras, anak kita tengok benda-benda uh, lucah dan sebagainya hmm. kita akan terkejut. Bila kita terkejut normal kalau kita melompat tetapi sebagai ibu yang bijak sana, hmm. janganlah melompat. Biar okay. dia yang melompat. Kita terperanjat jangan melompat. Nanti terperanjat. Ya, kita bersembang secara santai dengan dia sejak bila tengok, kenapa tengok, seronok ke tengok bila dia dah beri jawapan barulah kita berikan peraturan-peraturan kita ok mulai daripada masa saat ini hmm. masa untuk pegang handphone hanya sekian-sekian-sekian sahaja datin kesilapan, ha, itu berulang, kita... datin kesilapan itu berulang Datin ha, kesilapan itu berulang katakanlah kesilapan itu berulang maknanya kita terkejut lagi, kita terlompat lagi kesilapan itu berulang ha kalau kesilapan tu berulang kita kita tegaskan lagi masa begini begini kesilapan berulang lagi pendekkan lagi sampailah dia tak boleh guna ah. sehinggalah dia tahu bahawa tak boleh guna kalau sekiranya video-video uh, lucah ini yang dilayari hmm. fonografi ini yang ditatap hmm. faham jadi maknanya macam mana pun kita kena bagi itu terpaksa. tutup peredaran ataupun ya, zaman sekarang kena punya betul. teknologi betul hmm. kan Nasib baik waktu Justin masa remaja purba dulu Dia tak sempat lagi lari semua masa. ini Alhamdulillah Dulu Jadi orang juga tak boleh share yeah. ya, Malah ya, malah mungkin saya tambah sikit Malah Silakan. sekarang ini dalam keadaan Covid Dalam keadaan tak uh, susah nak keluar ni mm -hmm. Atau bagi kanak-kanak sekolah yang keluar 6 tahun telah diberi handphone mm -hmm. Hanya kerana apa? Kerana mm -hmm. anak dihantar ke mungkin ke rumah nenek dan sebagainya mm. perlu ada handphone untuk kelas online mm. ya yeah. ah. baik ha ah. Terima kasih Datin. Terima kasih banyak-banyak Datin atas perkongsian pada hari ini yang cukup bermakna dan saya percaya penonton-penonton banyak membelajar daripada faedah dan manfaat ya, yang Datin cuba untuk sampaikan hmm. pada hari ini. Wala -walaupun, baik walaupun sekali macam Justin. harimau tapi tetap lembut ha. juga Datin. Yeah. Terima kasih. Oh. Datin nampak so sweet. So sweet. Ha. Thank you okay, Terima kasih banyak-banyak. Malam-malam ni kena Datin. sweet. So, okay, terus Pak Jaya. Sekarang ini kita nak berehat okay, sama -sama. seketika. Anda yep. semua jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini di Trio On Point untuk ulasan kita. Kena masih bersama dengan trio on point. Hari ini kita ada tiga guest. Du, uh, yang guest yang pertama telah berkongsikan daripada segi MACC tentang penggunaan uh, media sosial dan juga alam cyber dan kita juga ada perunding uh, IT iaitu Encik Rizman dan uh, telah berkongsikan dengan kita bagaimana cara-cara kita harus memantau dan memerhati Uh, penggunaan media sosial ataupun uh, laman web di kalangan anak-anak kita seperti guna M Spy, guna Kaspersky dan sebagainya mm -hmm. dan uh, akhir sekali kita punya guest adalah Datin dan beliau telah berkongsikan dengan kita ala dari segi psikologi pula mm -hmm. sebab ada soalan daripada uh, AG tadi kalau anak-anak ni ulang kali kedua, kali ketiga menonton uh, benda yang bukan bukan apa hmm. yang perlu dilakukan. Adakah AG juga akan melakukan sebegitu dengan anak-anak AG -anak oh, akan terpeeling saja? Oh ha, kos <laughs> okay, zaman sekarang ni, didiklah anak-anak kamu mengikut zaman hmm. mereka. Ini adalah zaman mereka, zaman teknologi adalah zaman mereka. Hmm. So kita kena uh, faham dan juga kita kena maknanya bila anak-anak mahir tentang satu-satu perkara hmm. kita. Hmm pun hmm. dalam diam kita kena memahirkan diri melebihi anak-anak kita. Tak ada pilihan. Anak, -anak kan? kita hmm. adalah cetakan kita. Hmm. Mereka hmm. lahir daripada kita. Maknanya hmm. dengan rezeki yang kita perolehi, kita pun ini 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 secara peribadilah eh. Kerja keras yang kita lakukan saya rasa biarlah mati berdiri sekalipun hmm. as long kita dapat menjaga dan juga mendidik anak-anak kita hmm. supaya menjadi seorang insan. Hmm. Insan yang amat-amat berguna dan terapkan dalam pemikiran mereka, didikan hmm. agama itu sangat-sangat hmm. penting. Kesalahan-kesalahan hmm. yang mereka lakukan ini bukanlah kesalahan-kesalahan lalu lintang. Kesalahan-kesalahan yang boleh dimaafkan Kesalahan-kesalahan yang boleh mendatangkan dosa hmm. Jadi saya rasa itu, itu kita kena terapkan Sebab kita nak pantau dia orang. Hmm. Every now and then 24x7 memang hmm. tak boleh Tapi jangan kita ambil uh, negatif 24 jam yes. Macam yes. Uh, seperti yang Datin Profesor sebutkan tadi Sebenarnya teknologi ni ada baik ada buruk Kita nampak Betul. kebanyakan yang buruk kerana uh, Apa yang kita baca di bilia hmm. bahasa dan sebagainya Tapi bila anak-anak kita celik IT Bila hmm. saya tengok anak-anak saya mengajar saya eh, hmm. Abah kenapa? Uh, Mike ni kenapa? Dia pun tak apa Abah, tu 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 dibuat sendiri bila kita tengok tu kita nampak kita kena didik kita dan kita kena didik ya. dan mengikut peredaran zaman sekarang Betul. jadi itulah dia uh, uh, rumusan kita kepada ibu bapa di luar sana jangan patah semangat teruskan semangat anda demi anak-anak kita kita pun harus berhempas pelas untuk belajar norma baru insyaallah Justin kita ada eh. masa lagi Justin belum berumah tangga belum ada anak belum takut anak. Tak ada anak sekarang ni <laughs>. <laughs> apa yang <laughs> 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 yang itu saya akan ulas selepas live <laughs> Tapi sebenarnya saya minat dengan apa yang Incik Siraj tadi uh, beritahu Kata tentang dah? etika hmm. uh, alam cyber. Hmm. Kita ada etika kerja hmm. dan kita sekarang ni ada juga kita juga uh, harus uh, memantau ataupun uh, memperkasakan etika alam cyber. Sebab sekarang ni banyak komunikasi berlaku di alam cyber. Hmm. Dari segi negatif dia apa judi online daripada apa pornografi. Hmm. Dan melalui PUBG juga Mereka berkenalan Tetapi untuk faktor yang lain Ada yang nak belajar-belajar Buat prank sekali dan sebagainya Adul. kan hmm. Hmm. Jadi kalau kita cerita pasal etika ni Semuanya berkantung kepada diri kita juga Anak-anak kita memantau kita Mereka belajar apa yang kita lakukan Kalau kita Betul. mula memaki-maki di media sosial Mereka akan ikut sama Jadi bapa boleh anak, retik Jagalah kelakuan anda di uh, alam maya Untuk kesejahteraan anak-anak anda Itulah so, dia, trio on point Moga ada anda satu point Silakan hmm. ada lagi sikit point. I, I I I just nak bagi tahu hmm. nak uh, petik sikit tentang uh, Kongsi Facai untuk semua penonton penonton program Cina. Fung Terima Hei, kasih kerana sentiasa menyokong Trio On Point Hai. semakin tak, semakin berat. apa kita uh, harapkan tahun 2021 ni memang hmm. on untuk ah, kita semua. Begitu. Selamat. Jadi ya. jangan lupa pantau SOP ya. selamat menyambut tahun baru Cina dari kami Trio On Point di NTV7. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat malam.